Alhamdulillah, pada hari ini kita telah habis sidang dewan dan saya terima kasih kepada soalan-soalan yang telah dikemukakan dan berkenaan dengan naik Kelantan. Alhamdulillah ianya lebih baik dan meliputi hampir 70% kepada rakyat negeri Kelantan. Dan kalau kita tengok contoh di Kadok, kawasan Kadok dulunya didapati air itu warna kemerah-merahan, tetapi sekarang putih bersih. Ya, kita telah berjaya untuk meningkatkan kualiti dengan adanya loji dan tangki baru. Dan begitu juga tempat-tempat lain sudah ada kebaikan, ya, telah ada kebaikan dan juga telah meliputi kawasan-kawasan yang dulunya terkenal rendah dan sebagainya. Dan kita percaya pada akhir pada tahun ini ataupun awal tahun depan ianya lebih baik lagi tentang liputi air bersih kepada rakyat Kelantan. Ada BN dalam dewan dia tak pasang air, tapi pada di luar ni dia jaga air. Itu memang sifat adun-adun pembangkang ni memang macam tu, tetapi beliau yang berhormat-hormat daripada pembangkang juga sedar bahawasanya tentang air ini ialah penyelianya ialah SPAN, Suruhanjaya Perhubungan Air Negara, dan negeri hanya sumber air saja yang diperuntukkan di dalam perlembagaan untuk negeri. Yang lain itu ialah dalam hal bersama, ya, pusat dan juga negeri. Jadi ianya meliputi seluruh negara, bukan saja Kelantan, yang kita berharap pada Kerajaan Persekutuan supaya memberi seadil-adilnya kepada semua negeri di Malaysia ini supaya ianya dapat ditingkatkan air bersih untuk rakyat seluruh Malaysia.